Hari kedua sidang Dewan Rakyat tumpu galakan tarik golongan M40 miliki EV. Orang ramai henti buat andaian negatif berhubung isu mansuh pencen. Senarai nama dalam kertas Pandora kini dalam siasatan SPRM. Bersatu bidas ahli parlimen yang masih merangkak bertutur dalam bahasa Melayu. Azli Yusof tegur pihak pembangkang tafsir isu Nick Allen di Dewan Rakyat. 16.7% pengguna SESB terkesan kenaikan SST. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam NetStep News edisi tengah hari 28 Februari 2024 bersamaan 18 Syakban 1445 Hijrah. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube NetStep TV dan follow Facebook NetStep Malaysia. Hari kedua persidangan Dewan Rakyat menyaksikan Datuk Dr. Alias Razak, PN Kuala Nerus, mengenai perancangan kerajaan dalam menarik minat siswazah perubatan untuk terus berkhidmat dalam sektor kesihatan awam susulan kajian penghapusan skim pencen pada Sistem Saraan Perkhidmatan Awam SSPA baharu yang dijangka bermula tahun hadapan. Sementara itu, Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid, PN Kuala Kangsar, meminta Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri menyatakan kaedah kerajaan menetapkan sasaran 10,000 stesen pengecas kenderaan elektrik EV diwujudkan menjelang 2025 dan sama ada ia boleh tercapai memandangkan penggunaan EV masih rendah. Iskandar Zulkarnain juga ingin tahu mengenai galakan yang disediakan bagi menarik lebih ramai golongan M40 untuk memiliki EV. Selepas sesi soal-jawab lisan, persidangan akan diteruskan dengan menyambung perbahasan usul menjunjung kasih titah diraja yang bermula semalam. Berdasarkan takwim melalui laman rasmi Parlimen, persidangan Dewan Rakyat kali ini akan berlangsung 19 hari dengan perbahasan titah diraja oleh ahli-ahli Parlimen dari 27 Februari hingga 7 Mac, diikuti jawapan daripada kementerian berkaitan selama 4 hari bermula 11 Mac. Pembentangan serta perbahasan rang undang-undang dan urusan kerajaan yang lain akan diadakan pada 18 hingga 27 Mac. Semua pihak perlu menghentikan andaian negatif terhadap cadangan kerajaan untuk memansuhkan skim pencen bagi penjawat awam. Menteri Kesihatan Dr. Zulkifli Ahmad memberitahu Dewan Rakyat agar mereka menunggu hasil kajian kerajaan dalam memperkenalkan dasar pengambilan baru secara tetap yang tidak memerlukan pencen. Tegasnya, kajian menyeluruh tentang kesan dan sebagainya tentang skim SSPA adalah sesuatu yang wajar dinantikan. Zulkifli menjawab soalan tambahan Dr. Alias Razak, PN Kuala Nerus, yang bertanya mengenai sebab di sebalik langkah kerajaan menghapuskan skim pencen bagi penjawat awam. Alias berkata, kerajaan sepatutnya mempertimbangkan kesan yang mungkin timbul daripada penghapusan pencen, di mana graduan dalam sektor kritikal seperti kesihatan, keselamatan dan pendidikan mungkin memilih untuk bekerja di sektor swasta. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Dato' Sri Azalina Uthman Said memaklumkan semua senarai nama yang terkandung dalam kertas Pandora sedang dalam siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Katanya, SPRM tidak dapat mendedahkan butiran siasatan tersebut berdasarkan subseksyen 29-4 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia Akta 694 yang menyatakan bahawa mana-mana siasatan tersebut hendaklah dirahsiakan. Mana-mana siasatan juga tidak boleh didedahkan oleh mana-mana orang sehinggalah orang tertuduh dituduh di mahkamah. Azalina berkata demikian bagi menjawab soalan Datuk Sri Hamzah Zainuddin yang ingin tahu mengapa 12 individu yang disebut dalam kertas Pandora termasuk beberapa pemimpin dalam Kabinet Kerajaan Madani tidak disiasat.
Mengulas lanjut isu sama, Azalina menjelaskan kualiti maklumat dan dokumen diperoleh diutamakan untuk penyiasatan bagi tindakan pembuktian kes oleh SPRM. Jelasnya, satu pasukan khas juga ditubuhkan membabitkan koordinasi Pusat Pencegahan Jenayah Keuangan Nasional NFCC bersama Polis Diraja Malaysia PDRM, SPRM, Bank Negara Malaysia BNM, Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN dan pihak berkuasa Perkhidmatan Keuangan Labuan FSA. Untuk rekod, kertas Pandora merujuk jutaan dokumen bocor yang didedahkan kepada umum dan menggemparkan dunia pada tahun 2021. Parti Pribumi Bersatu Bersatu menyindir ahli parlimen termasuk Menteri Kerajaan Malaysia Madani masih merangkak-rangkak membaca atau bertutur dalam bahasa Melayu. Ketua penerangannya, Datuk Razali Idris berkata, perkara tersebut tidak boleh diterima kerana pernah ditegur oleh Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim sebelum ini. Katanya, apa yang dititahkan Tuanku Agong Sultan Ibrahim memang ada kebenarannya. Justru Razali berkata, sistem pendidikan negara perlu diperkukuhkan khususnya dalam penguasaan bahasa Melayu. Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim pada ketika merasmikan istiadat pembukaan mesyuarat pertama penggal ketiga Parlimen ke-15 bertitah mengenai kepentingan menguasai bahasa kebangsaan. Baginda berharap Kerajaan Madani dapat melaksanakan dasar mengukuhkan perpaduan antara rakyat di negara ini. Ahli Parlimen PH Azli Yusof menegur pihak pembangkang yang sewenang-wenangnya mentafsir isu Nik Elin Zurina melawan Kerajaan Kelantan sehingga mengundang kepada polemik yang tidak perlu. Katanya, adalah malang apabila ada ahli politik, pihak berkepentingan dan orang ramai yang tidak mempunyai ilmu perundangan membuat pelbagai ulasan yang tidak tepat berkenaan isu tersebut. Menurutnya, gelaran-gelaran seperti Black Friday yang dimomokkan pembangkang hanyalah cubaan untuk meraih politik murahan. Beliau sempat menegaskan di Parlimen semalam isu Nik Elin adalah isu yang melibatkan Perlembagaan Persekutuan dan sama sekali tidak meruntuhkan enakmen kanun syariah jenayah yang wujud di negeri-negeri. Azli pada masa sama turut menyinggung pihak yang penuh yakin mengatakan bahawa selepas ini 16 kesalahan jenayah syariah yang dibatalkan Mahkamah Persekutuan boleh dilakukan sewenang-wenangnya oleh orang ramai. Azli menyifatkan kes Nik Elin itu secara tidak langsung telah membuka mata ramai pihak dan dengan itu ia boleh menjadi pemangkin untuk menyegerakan usaha pemerkasaan enakmen sedia ada. Seramai 95,982 atau 16.72% pengguna Sabah Electricity Sendirian Berhad SESB di Sabah dan Labuan terkesan berikutan kenaikan cukai jualan dan perkhidmatan SST bermula esok. Ketua Pegawai Eksekutif SESB Insinyur Muhammad Yaakob Syafar berkata jumlah itu mewakili pengguna yang menggunakan tenaga elektrik melebihi 600 kilowatt per jam atau bil bulanan lebih RM203. Katanya, pengumuman kerajaan untuk menaikkan kadar SST turut membabitkan pengguna di SESB tetapi bukan semua pengguna menerima kesan daripada kenaikan itu. Beliau mengulas kesan pelaksanaan SST 8% kepada pengguna SESB mulai 1 Mac 2024 selepas dinaikkan daripada 6% sebelum ini. Kenaikan cukai SST kepada 8% itu diumumkan ketika pembentangan Belanjawan 2024 pada Oktober tahun lalu. Muhammad Yaakob berkata SESB sentiasa memantau dan bersedia membantu untuk memberi kefahaman kepada pengguna sekiranya berlaku sebarang kerumitan ketika peralihan kadar baru itu. Sekian untuk edisi tengah hari ini, ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.